Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ashraf Hasnan berkongsi rangkuman berita-berita menarik di negeri Perak sepanjang minggu ini. Sebanyak 4 syarikat dan individu persendirian di Perak tampil menyumbang kepada Tabung Harapan Malaysia dengan jumlah keseluruhan RM3.5 juta ringgit sekaligus menjadikan mereka kumpulan penyumbang terbanyak setakat ini. Sumbangan terbaru yang didorong kesedaran patriotik dan sayangkan negara itu menjadikan nilai sumbangan terkumpul setakat ini di negeri Perak mencecah RM5 juta. Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu berkata sumbangan terbaru itu membuktikan sokongan rakyat membantu pembinaan negara Malaysia di bawah kerajaan baru. Dengan adanya bantuan sokongan daripada rakyat jelata yang begitu bersemangat dengan kerajaan baru kita pada hari ini yang bertujuan tak lain untuk menyelamatkan negara ini, kita rasa amat-amat bersyukur dan kita amat berharap di masa-masa akan datang ada lagi pihak-pihak di luar sana yang sudi menghulurkan bantuan kepada Tabung Harapan yang telah ditubuhkan ini. Projek pembinaan mini hidro di Kampung Ulu Geruntung Gopeng yang sejak sekian lama mendapat tentangan masyarakat orang asli setempat digantung berkuat kuasa Khamis lalu. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan, Hal Ehwal Pengguna Masyarakat Sivil, Integrasi Nasional dan Sumber Manusia Negeri, A. Sivanesan berkata penggantungan projek tersebut dibuat setelah mendapat persetujuan bersama di antara 7 pihak terlibat dalam projek berkenaan termasuk masyarakat orang asli dan pemaju. Temporary suspension or cessation. They have to stop work, which they agreed. This was agreed between both parties. It is not that I forced them to do it. I've discussed with the developer and he agrees that he will wait for the report. Jadi saya telah mengarahkan pihak alam sekitar, the most important stakeholders ini, dan pihak pejabat daerah Kampa untuk menjalankan satu kajian terperinci dengan serta-merta dan maklumkan kepada saya ulasan-ulasan dan rekomendasi mereka. Selepas itu, satu lagi mesyuarat akan diadakan dan kita akan maklumkan kepada mereka tindakan susulan. Tindakan kompang boleh dikenakan kepada mana-mana majikan yang gagal untuk mendaftar dan menjelaskan caruman kepada pekeso. Menteri Sumber Manusia M. Kulasigaran berkata semua majikan yang belum berdaftar digesa untuk segera mendaftar perusahaan dan pekerja mereka sebelum proses pengesanan dilancarkan Ogos ini. This is the workers' welfare. This one cannot compromise. And the amount is so little. Jadi lepas 1 Julai, we will strictly enforce. But come and engage us. Kalau macam Sokso dan lain-lain, come and engage us, doesn't matter. We will help you out. Kita akan menolong mereka. Beliau turut menggesa supaya majikan mengemaskini maklumat pekerja supaya dapat menyegerakan proses tuntutan faedah orang berinsurans yang ditimpa kemalangan. Sementara itu, satu perbincangan akan diadakan di antara Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Pendidikan dalam masa terdekat untuk mencari mekanisme bagi membolehkan lebih ramai lepasan sekolah menyertai institusi latihan perindustrian ILP kerajaan. Menteri Sumber Manusia M. Kulasigaran berkata kemampuan kesemua 32 ILP seluruh negara untuk menghasilkan tenaga pekerja yang berwibawa boleh mengatasi masalah pengangguran di kalangan belia dan masalah kekurangan pekerja mahir. But here, skills training, almost all of them have got the job. So what it shows? That this is a better choice than the other one. And this is what the nation wants. There's a necessity for these people. Stop complaining that there are too many foreigners when our people do not want to be trained. People must assist in asking our people to be trained so that we can do away with the dependence on foreign labour. Beliau berkata demikian selepas mengadakan sesi interaksi bersama pihak industri berkaitan peluang latihan kemahiran di Ipoh pada Sabtu.